hidung lah. Ada nak bersilap Pak Om? Nak bersilap? Ha? Tell you. Sendiri mau? Mau tinggal sini? Boleh. Mana, mana, mana? Yang mana? Yang mana yang oren? Mana yang itu? Udah beli kemarin? Beli lagi lah.
lebih banyak. Dia tahan yang lagi ayam dia baru buang tahan. Dia ada baru? Haa, tak tuki lah. Tak, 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 abang hantar kan lanjut? Kau lagi tu, Pak? Kan kena duduk. Mantap. Bayar video. Bayar video ada dekat ni. Dah buka bang ah. Ya, terima kasih kak ba. Kan nak silap. Allah ya Allah.